Orangnya aku tak dengki tengok agent lain lagi bagus dari aku. Aku tak kisahlah kau tak ada Iris. Aku bukan macam kau. Tak ada gadget je tak boleh buat misi. Lemah. Kau bagi tahu dia orang pasal Anonymous. Aku pergi ambil Satria. Biar betul kau ni. Lepas apa aku dah cerita, takkan kau tak kisah langsung? Ish, aku tak ada masa untuk semua ni. Ali, tunggu. Ish.